Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share. Kembalikan GST, Najib Razak telah bertindak betul. Beberapa siri kenyataan telah dibuat oleh pihak kerajaan dan menteri-menteri tertentu untuk cadangan kembalikan GST. Antaranya Rafizi Ramli dan beberapa pakar ekonomi dan juga badan penyelidikan. Sebenarnya, dari era pemerintahan Dato' Sri Najib Razak pun GST telah dikaji terlebih dahulu sebelum diimplementasikan oleh kerajaan pimpinan di Dato' Sri Najib Razak. Ya, bukannya pelaksanaan sembrono dan ikut tren semasa sahaja, kajian keberkesanan GST dilakukan lebih awal. Ketika seluruh dunia dan semua rakan kongsi niaga Malaysia termasuk semua negara jiran mengadaptasi sistem percukaian, Malaysia sudah pun mengkaji terlebih dahulu buruknya serta kesan-kesan penukaran daripada sistem cukai SST kepada GST. Sememangnya banyak kebaikan antara serta faedah pelaksanaan GST terutamanya dari segi membenteras pelarian cukai pihak-pihak tertentu tax evader. Jika ada syarikat atau entiti perniagaan mahu memanipulasikan GST pun ia tetap dikesan dan diambil tindakan oleh pihak berkuasa. Dengan sistem cukai SST, banyak ketirisan telah terjadi dan pihak tertentu telah mengambil untung dua kali. Pertama, mereka boleh menipu pembeli dan kedua, mereka boleh menipu kerajaan ketika submission hasil perniagaan kepada lembaga hasil dalam negara. Kini, akibat tekanan ekonomi dan peredaran waktu, maka akhirnya realiti telah kembali kepada pemerintah bahawa GST sebenarnya yang terbaik. Negara jiran mendapat faedah daripada GST, perbelanjaan kerajaan negara jiran tidak membebankan daripada